Okey guys, video untuk kali ni aku nak share dengan korang. Lampu, kita panggil apa nama tu? Macam take time, cinema light. Cinema light. Okey. Cinema light ni aku beli size A6 saja, kecil je tak besar. Dan kalau korang boleh tengok, benda ni boleh juga korang letak dekat korang punya atas meja, dekat desk korang lah. Sama ada office desk ke ataupun korang punya computer desk tu pulang beri korang nak tak mana. Tapi lampu ni sangat cantik kalau korang tengok. Okay. Dia saiz kecil, saiz A6 dan dia ada banyak huruf. Dekat sini korang boleh tengok, dia ada 7A, 4A macam tu lah. Ada 4A, 2B. Ha. Jadi kalau korang nak tulis apa-apa, restu nama korang ke ataupun korang nak buat niaga ke, korang atau nama company korang ke ataupun ni shop korang, ada petik shop ke ataupun Shopee shop ke, korang beli guna lampu ni. Okey, caranya korang buat keluar je dulu semua huruf-huruf ni supaya nanti korang boleh pilih macam ni. Dia ada banyak huruf, nampak tak? Huruf dia jenis yang clear punya lah. So, caranya korang perlu buat adalah korang patahkan, bukanlah patahkan, korang leraikan dia, cabut untuk huruf yang korang nak guna tu. Lepas tu korang slot saja dekat tepi macam ni. Okey, saya tunjuk. Korang slot saja masuk je. Dia boleh masuk belah kiri pun boleh, nak masuk belah kanan pun boleh. Dan jadi macam ni. Lepas tu korang tengok, dia masuk macam ni. Sekejap, dia susah sikit. Sebab benda ni dia ringan je. Dia bukan yang jenis akalik ke apa, tapi dia jenis yang plastik kecil tu je. Macam mana kau cakap eh? Macam lebih kurang akalik tu lah. Tak orang macam sana, tapi macam akalik tu. Tapi yang nipis sangat. Tapi korang boleh letak kat sini. So korang susu je. Senang. Jadi lepas tu korang carilah huruf apa lagi yang korang nak. Susunnya korang susun macam ni, korang ikut je. Tapi korang buat nama yang korang nak buat lah. Korang boleh tulis apa yang korang nak tulis gitu. Okey, lepas dah siap, korang cucuk je charger ni. Okey, sekejap. Dia ada boleh bubur bateri ataupun korang boleh masukkan kabel je lah. Okey, sekejap ni aku cari dulu. Mana nak on-drop ni? Sebab ni kat tepi ni dia ada button. Sama ada korang nak guna button untuk bateri ataupun button untuk guna kabel. So, dia ada button off. Jadi korang boleh pilih lah sama nak guna bateri ataupun nak guna kabel lah. So, ini aku nak guna kabel dulu sebab aku tak ada bateri. Macam on the power bank. On ke tidak ni. Sekejap, on ke tidak bateri ni. Lepas tu, nah dah, ni dia. Dah siap. So nak ganti macam ni ya. So korang boleh letak kat atas meja. Cantik tau. Kalau korang nak buat live ke atau korang nak buat apa-apa, korang boleh letak. Cantik. So nak miaga ke apa, boleh pilih. Tak apa-apa. Itu je di background. Okay, itu je. Bye. Link ada dekat description.